senior citizen woman. Ostrich, yeah. It looks like ostrich. It's not an ostrich, though. Okay, yes. What's that?
Later we walk there, yeah? What's the big one lizard? Komodo dragon. Thank you.
里面还有一只，头发，还有很多只，不是一只吧，很多只。 Cantik ya tempat ni. Kita jalan. Cantik batu ni. Ini apa? Pian. Kanta pian, kanta pian. Kanta pian, kanta pian. Kecil ya tempat dia ni. Badan besar.
Tin đua của empat besar tapi orang tan dua orang aja.
Atas ada beruang. Seladang. Seladang. Seladang India. Tu kai tu India tu. Ini ada tikus. Tikus kah? Capybara. Oh, capybara. Kanan pada air, kiri buaya. Okay, sini dalam aquarium penguin ada animal show. Oh, okay. Okay, nanti habis animal show jalan kaki 2-3 menit sampai sana. Okay, okay. Okay, thank you. Thank you.
Di tangan saya terdapat 3 gelok yang berwarna-warni. Apa yang perlu buat oleh Ringo dan juga Rocky? Perlu masukkan ketiga-tiga gelok di tiang. Siapa yang habis dahulu, dia akan tetapkan sebagai pemenang kita untuk Jinzi Root. Who finish first to win winner? Okay, Brenna, meeting first. Ya, nampaknya Mr. perlukan sokongan daripada Team Rocky. Okay, Team Rocky, jangan patah semangat ya. Nampaknya Rocky perlukan anda untuk game yang seterusnya. Okay, kalau anda masih sokong Rocky, sekejap nama Rocky. Untuk Team Ringo, kalau anda sokong Ringo, sila jerit nama Ringo. Masih lagi bersemangat, terima kasih. Saya faham, tadi baru menang. Okey, baiklah. Adakah anda semua sudah bersedia? Are you ready? Baiklah, mari kita kira sama-sama. Satu, dua, tiga. Sini saya